bila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diutuskan oleh Allah di atas muka bumi ini menunjukkan permulaan nak berlakunya kiamat. Bila nak berlaku kiamat, maka Allah belah bulan. Zaman nabi-nabi sebelum daripada ni tak ada, terbelah bulan tak ada. Di mana dibebaskan Baitul makdis menjadi milik orang Islam, berlakunya kiamat. Berlaku kiamat di waktu ini. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut macam kambing-kambing yang tengah berjalan, bum rebah, bum rebah, rebah, rebah. Manusia kena dengan wabak yang kena ini sendiri. Sekarang COVID COVID ni di antara tanda-tanda awal berlakunya kiamat Yang sedang kita hadapi saat ini Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh Alhamdulillahi rabbil alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Subhanaka la ilama illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Rabbi shrahli sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa atmim bil khair amma ba'd. Para penonton dan sahabat-sahabat yang setia menunggu saat yang sebegini. Pertamanya kita mengaturkan rasa syukur kepada Allah di atas nikmat dan peluang yang Allah masih lagi kurniakan pada kita pada saat-saat yang sebegini kita berbicara tentang mengenai satu perjalanan yang akan datang dalam kehidupan kita. Semalam sebelum daripada ini kita telah berbicara tentang mengenai hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang akhir zaman dan pesan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada kita apabila kita berada pada saat terakhir pada umur-umur dunia ini ataupun dalam hidup kita sebelum daripada ini kita berbicara tentang mengenai saat-saat terakhir kita Waktu mana kita hidup di atas dunia sebelum kematian kita Hari ini insyaAllah kita akan meneruskan perbincangan kita tentang mengenai Akan berlaku tanda-tanda awal yang menunjukkan dunia ini Allah akan tutup Di mana Allah subhanahu wa ta'ala akan jadikan yang disebut dengan hari kiamat Yang sentiasa dalam perbincangan kita dan sentiasa dalam ingatan kita Kita sibuk bertanya bila akan berlakunya kiamat? Bila akan berlakunya kiamat? Yang ni kebanyakan di kalangan kita akan tanya soalan demikian. Dan kita dah sebut dah uh, kiamat ini ada dua. Satu kiamat yang disebut dengan kiamat kecil, satu lagi kiamat yang disebut dengan kiamat besar. Kiamat kecil kita dah bincang sebelum daripada ni. Kita telah berbincang tentang mengenai bagaimana keadaan akan berlakunya hari kiamat ataupun hari yang disebut dengan hari pembalasan yang kita sentiasa sebut dalam doa kita maliki yaumiddin dalam solat kita kita sebut demikian hari di mana Allah yang berkuasa pada hari pembalasan dan di sana ada beberapa tanda-tanda yang disepakati oleh para alim ulama yang menunjukkan bagaimana nak berlakunya hari kiamat ini antara tanda-tanda awal akan berlakunya hari kiamat ini yang pertama bila diutuskan nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pengutusan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini merupakan di antara tanda yang pertama yang menunjukkan Allah nak tutup alam ini. Maknanya 1442 tahun sebelum daripada ini kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu di antara tanda kiamat yang disebut oleh para ulama demikian. Yang dimaksudkan dalam utusan Nabi Muhammad ini sebagai tanda telah tuanya alam ini. Bila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dihantar ke atas muka bumi ini, Maka menunjukkan alam ini merupakan alam yang semakin berusia. Apabila alam ni semakin berusia, maka ulama-ulama uh, digambarkan uh, diutuskan Rasulullah itu tanda satu tanda akan datangnya hari kiamat. Sangat penting untuk kita ketahui bahawa pada dasarnya semua utusan Rasulullah itu diutus untuk para umat disertai dengan mandat yang suci, khususnya mengajak mereka supaya beriman pada Allah Taala. Demikian tugas seterusnya hingga akhir Allah mengutuskan penutup para Nabi dan juga Rasul. Akhirnya Allah hantar yang disebut dengan penutup para Nabi dan juga Rasul. Bila dihantar sebut tidak tidaklah ada Nabi dan Rasul selepas pada kenabian Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ini. Maknanya bila dihantar Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tutup. Menandakan apa dia? Alam ini dah nak berakhir. Tak ada lagi Nabi lepas pada Nabi Muhammad. Jangan ada yang nak berbohong yang dia nak mengaku dia jadi nabi. Jangan ada di kalangan kita yang nak nak sebut bahawa saya ni akan jadi nabi lah. Saya ni akan jadi tak ada dah. Bila kenapa? Karena Nabi Muhammad itu penutup kepada segala nabi. Firman Allah Taala dalam Al Quran Karim: Al Yawma Akmal Tulaqum Di Wa Atmam Tu Nikmati Wa Radhi Islam Madina. Dan hari ini aku telah sempurnakan pada kamu. Allah Subhanahu Wa Taala turunkan ayat ni di antara ayat-ayat yang terakhir yang diturunkan pada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bila turun ayat ni, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam diistiharkan oleh Allah. Al-Yawma Akmal Tulaqum. Hari ini aku telah sempurnakan untuk kamu. Dinakum. <tuh> yang sempurna untuk kamu ni apa dia? Agama untuk kamu. Lepas pada tu, Wa Atmam Tu Aku telah sempurnakan ke atas kamu. Nikmati <tuh> Segala nikmat-nikmat aku waraditu lakumul Islam madinah dan aku redalah Islam ni satu cara hidup dalam kehidupan kamu. Ayat yang Allah Subhanahu Wa Taala sebut ini menunjukkan bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala hantar rasul yang terakhir. Maknanya tak ada dah nabi lepas pada ni. Yang kita kena faham menandakan apa dia? Menandakan bila turun ayat ni menunjukkan dunia ini akan ditutup oleh Allah. Ha, yang yang de demikian juga dengan dengan yang disebut dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Anas An radhiyallahu anhu mengatakan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Buistu ana wa sa'ah kahatain. Qala wa damma as wasta. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut aku diutuskan oleh Allah dengan masa berlakunya kiamat kasah kahatain. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tunjuk demikian. Aku diutuskan oleh Allah dengan hari kiamat macam jari ni dengan jari ni di antara jari jari tengah Rasulullah dengan jari penunjuk Rasulullah bila tunjuk saja begitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut wadham sababatal wusta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tunjuk dua jari ni menandakan apa dia saat nak berlakunya kiamat ni dekat dalam kehidupan kita ha, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gambarkan demikian demikian juga dalam dalam ayat yang lain Allah Allah menyebut bahawa dalam firman yang lain wa inna yawma inda rabbika ka alfi, ka alfi sanatin mimma ta'udun wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun dan sesungguhnya sehari di sisi Allah adalah seperti seribu tahun menurut perhitungan kamu wahai manusia merujuk pada ayat tersebut meskipun umur dunia ini sudah berakhir dengan hadirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sementara hitungan dalam alam ghaib ialah sehari bandingan seribu Ha, sejak daripada Rasulullah sallallahu alaihi lahir sampai pada kita sekarang ni maknanya lebih kurang 2000 tahun. Ah ha, senang ceritanya. 2000 tahun mengikut kalender hijri. Ha, lebih kurang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat pada usia 63 tahun. Kemudian kita dengan Rasulullah sejarak lebih kurang 1442 tahun yang kita berada sekarang ni. Campur dengan 63 tahun maknanya lebih kurang uh, lebih kurang 2000 tahun lah kita kita kira macam tu. Mudah lebih kurang 1200 1200 1200 tahun lebih dalam kehidupan kita ini. Lalu dalam keadaan demikian menunjukkan bagaimana masa kita dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini seumpama sehari je di sisi Allah. Allah Subhanahu wa taala jadikan wa inna yawman inda rabbika ka alfisanatin mimma ta'udun. Saya dengan dengan kamu ni seumpama lebih kurang sari je yang Allah Subhanahu wa taala gambarkan pada diri kita. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda lagi menunjukkan bagaimana kedatangan Rasulullah menunjukkan akan berlakunya kiamat. Buistu fi nasamis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut aku diutuskan pada awal tanda-tanda kiamat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gambarkan macam bila aku ada maknanya menunjukkan akan berlakunya kiamat. Kiamat itu semakin dekat semakin dekat pada diri kamu ini sendiri. Dalam riwayat yang lain disebut, Bu'istu fi nafis sa'ah. Aku diutuskan pada awal tanda-tanda kiamat. Rasulullah SAW sebut demikian. Menunjukkan bahawa kiamat ni dah dekat sangat. Bila Rasulullah diutuskan, maknanya kiamat akan hampir. Dalam kehidupan dalam kehidupan dunia ini. Gambaran. Hadis tersebut bermakna bahawa Rasulullah diutuskan pada permulaan terjadinya hari kiamat menunjukkan bila rasulullah sallallahu alaihi wasallam diutuskan oleh Allah di atas muka bumi ini menunjukkan permulaan nak berlakunya kiamat cara Allah Subhanahu wa taala nak tunjukkan pada kita rasulullah diutuskan mendahului kiamat dengan waktu yang panjang yang yang panjang tapi digambarkan dalam suasana yang ringkas sebagaimana yang digambarkan jari telunjuk dengan mendahului jari tengah rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut demikian Jari ni dengan jari ni. Dekat ke tak dekat? Dekat sangatlah. Dengan saat yang disebut dengan kiamat ini sendiri. Hadis tersebut merupakan petunjuk sekaligus sebagai penguat akan terjadinya waktu kiamat. Dalam firman Allah Ta'ala, Innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebut sesungguhnya mereka, orang-orang yang tak beriman pada Allah itu, memandang satu masa yang lambat lagi innahum yarunahu ba'ida bagi mereka benda ni kalau cerita tentang kiamat kiamat ni mustahil tambah lagi jauh lagi tapi wanarahu qaribah tapi aku pandang kami memandangnya dalam keadaan dekat sangat kamu tak lama dah untuk sampai masa yang disebut dengan berlakunya kiamat ini ha, ni menunjukkan gambaran yang tama tamanya tanda berlakunya kiamat ni bila bila diutuskan Rasulullah SAW. Yang kedua, tanda berlakunya kiamat ni apa dia? Bila bulan mula terbelah. Bulan terbelah. Ha, peristiwa ini menurut para ulama juga disebut sebagai tanda datangnya hari kiamat. Ha, alim ulama sebut demikian. Akan datang saat kiamat. Yakni terbelahnya bulan menjadi dua. Bila? Pada masa Rasulullah SAW. Pernah berlaku zaman Rasulullah. Peristiwa itu sebenarnya merupakan mukjizat yang diberikan oleh Allah pada Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi meyakinkan manusia tentang kerasulan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk menyampaikan pesan Allah Subhanahu wa taala dalam peristiwa ini Ibnu Katsir menjelaskan tentang hadis terbelah bulan sebahagian daripada mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam ya Allah hantarkan dan bagi pada Rasulullah merupakan tanda akan datangnya hari kiamat menunjukkan datangnya hari kiamat berikut ini berapa riwayat yang mengenai peristiwa terbelahnya rembulan itu sendiri. Berlaku. Pertama riwayat daripada Anas radhiyallahu anhu. Di mana Anas sebut anna ahla Makkah sa'alu Rasulullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yuriyahum ayah fa arahum fa arahum shiqaq al-qamar marratain. Di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Anas cerita penduduk-penduduk Mekah sentiasa tanya Rasulullah tentang tanda-tanda kenabian Rasulullah. Orang-orang Mekah ni tanya, mana bukti yang menunjukkan kamu ni Rasul? Kamu ni Rasul-Rasul ni, mana buktinya Muhammad? Fa'arahum, fa shiqaq al qamar marratain. Lalu Allah subhanahu wa ta'ala tunjukkan pada mereka bukti ataupun tanda kerasulan Rasulullah SAW itu. Lalu bagaimana Rasulullah buat? Demikian Rasulullah tunjuk pada mereka terbelahnya bulan hingga dua kali. Bukan sekali, dua kali. Terbelah bulan. Bila bulan terbelah tersebut, depan mereka. Pernah sekali, bulan tu masuk melalui lengan baju Rasulullah sebelah kanan, keluar sebelah kiri. Bulan ini sendiri. Ini yang berlaku di zaman Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam lah. Dalam hadis yang lain, hadis tu hadis yang diwakilkan oleh Imam Muslim. Kemudian dalam hadis yang lain, um, disebut, An Abdullah kala, In syakkal qamar, Wa nahnu ma'an Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, Fasaraf firqatain, Faqalan lana, Ashadu Ashadu Waktu mana Waktu mana Abdullah radhiyallahu anhu Abdullah Yang telah menyebut Dia kata pada satu ketika Kami duduk dengan Rasulullah Pada saat itu Bulan terpelah menjadi dua Kami duduk dengan Rasulullah Insyaqal qamar Wa nahnu ma'an nabi Terpelah bulan Kami duduk dengan Nabi Kami bersama dengan Nabi Fasara firqatain Yang menyebabkan bulan itu menjadi dua Bulan itu terbelah. Jadi dua. Faqala. Faqala lana. Lalu. Lalu di waktu itu Rasulullah bersabda kepada kami. Ashadu. Lihatlah kamu. Kamu tengok sendiri. Kamu tengok sendiri. Ashadu. Kamu tengok sendiri. Bagaimana keadaan yang terjadi. Ha, itu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sebut. Ashadu. Kamu tengok. Kamu tengok. Kamu saksi. Kamu saksi kan. Kamu tengok bagaimana keadaan yang terjadi. Hadis yang diriwayatkan oleh Bukhari. Yang menunjukkan bagaimana saat nak berlakunya kiamat. Hadis yang kedua yang menunjukkan terbelah bulan ini menunjukkan berlaku nak berlakunya kiamat an abdillah bin mas'ud radhiyallahu anhu qal bainama nahnu ma'a rasulillah sallallahu alaihi wasallam bi mina ketika abdillah Amdil, sebut lagi abdillah bin mas'ud radhiyallahu anhu dia sebut ketika mana kami duduk bersama dengan rasulullah sallallahu alaihi wasallam di mina kami duduk di mina idzan falaqal qamar fil qatain tiba-tiba Waktu mana kami duduk tersebut bersama dengan Rasulullah di Mina, tiba-tiba bulan terbelah menjadi dua bahagian. Filqatain, fakanat filqatun wara al Jabal dan sebahagian belahan pertama berada di balik bukit di sebelah Mina tersebut, sedangkan yang satu lagi wafilqatun dunah berada daripada bukit sebelah yang satu lagi. Lalu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sebut, Faqala lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut pada kami, asyhadu, kamu semua bersaksi, kamu sendiri tengok. Tengok macam mana bulan terbelah. Macam mana keadaan yang terbelah tersebut. Kalangan ulama telah sepakat bahawa terpecahnya bulan pada saat itu merupakan bahagian daripada mukjizat yang telah diturunkan oleh Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alim ulama sebut ini menunjukkan mukjizat Rasulullah. Zaman kita jangan haraplah bulan terbelah. Tapi zaman kita ni kita boleh tengok bagaimana orang terbelah dipanggil perpecahan di kalangan kita. Tapi zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di mana terbelah bulan? Terbelah bulan ini tanda mukjizat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membuktikan kenabian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selain daripada bukti kenabian Rasulullah, terpecahnya bulan itu juga merupakan bahagian tanda-tanda berlakunya kiamat. Nah, tu kita kena ingat demikian. Bila orang tanya, Macam bulan tu mukjizat Rasulullah kan? Dua ada dua. Allah nak ajab pada kita. Terbelah bulan tu tanda yang pertama mukjizat Rasulullah. Tanda yang kedua nak berlakunya kiamat. Bila nak berlaku kiamat, maka Allah belah bulan. Zaman nabi-nabi sebelum daripada ni tak ada. Terbelah bulan tak ada. Bukti bahawa terpecahnya rambulan menjadi dua merupakan bahagian Dari pertanda kiamat pada dasarnya telah ditetapkan dalam firman Allah. اقتربت الساعة وانشق القمر hampir sangat dengan saat berlakunya kiamat di mana terpecah bulan menjadi dua انشق القمر وان يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر mustamir. ketika mana mereka melihat orang-orang kafir melihat suatu tanda mukjizat mereka berpaling dan berkata hadza mustamir ha wa yaqulu sihrun mustamir mulut-mulut mereka berkata inilah sihir yang berterusan yang sedang terjadi ha ni mulut-mulut orang kafir orang kafir ni dia pelik-pelik dia tak nak yakin bila mereka sibuk tanya mana bukti mana bukti Rasulullah kata bukti apa lalu mereka kata belah bulan Rasulullah belah bulan bila terbelah bulan tersebut mereka kata Mula, mereka mula sebut Oya kulu Sihrum mustamir Ni sihir yang berterusan ha, <laughs> Sihir pula dia sebut demikian Perangai manusia dipanggil demikian Allah Ta'ala telah menegaskan bahawa Bersamaan dengan terbelah bulan Pada saat itu berarti Kiamat semakin dekat nah, tu kita kena faham demikian Allah Ta'ala diajar Bila terbelah bulan Maknanya apa dia? Kiamat dah semakin dekat lah Allah nak tutup dah alam ini Kemudian Peristiwa terbelah bulan menjadi satu saat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdakwah. berdakwah kepada kaum-kaum kafir. Sewaktu mendengar dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mereka berpaling daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka tak nak terima. Bila mereka paling, Rasulullah lalu menunjukkan mukjizat daripada Allah kepada mereka berupa terpecahnya rembulan. Pecahnya bulan. Namun pembuktian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tersebut menjadi sia-sia kerana mereka tetap tak beriman. Mereka tetap dalam keadaan kekafiran bahkan mereka menganggap peristiwa itu adalah sihir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. ni perangai mereka. Orang kafir ni sejak zaman Rasulullah pun ketegak, zaman kita pun ketegak. Sama je kafir zaman Rasulullah dengan zaman kita ni. Kan apa dia? Kan degil. Mereka tahu dah penyelesaian hidup ni dengan Islam je. Tak ada penyelesaian hidup dengan selain daripada Islam. Nak cari masalah di kalangan kita dengan kembali balik kepada Islam. Bila kembali pada Islam baru kita boleh selesai masalah ini. Imam Ahmad meriwayatkan sebuah kisah yang Imam Ahmad sebut Insyaqal qamar ala haddi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa sarfa firqatun ala hadhal jibal wa firqatun ala hadhal jabal. On ala hadhal jabal wa ala hadhal jabal. Fa qalu saharana Muhammad. Fa qalu <tuh> in kana saharana fa innahu la yastati'u an yasharan nas kulluhum ma insyaq al qamar katanya imam ahmad dalam satu kisah berlaku pecah bulan bulan terbelah dua bila terbelah bulan terbelah dua di zaman rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa sara firqatain lalu terjadi bulan tu dalam dua dua kelompok dua dua tempat satu firqatun ala hadzal jabal satu di atas bukit ni Um, um, dan bulan tu berada pada satu bukit ni kemudian wa firqatun ala hadzal jabal satu lagi dalam bukit, pada bukit ini uh, maknanya terasing bulan tu ada dua satu di sebelah kanan satu sebelah kiri bahasa yang mudahnya kemudian kemudian faqalu lalu mereka ni orang-orang kafir ni kata apa dia ha saharana muhammad muhammad sihir kita dah disebut muhammad sihir kita dah faqalu in kana saharana فَإِنَّهُ لَا يَسْتَطِيعُ أَنْ يَسْحَرَ النَّاسِ كُلُّهُمْ Lalu mereka melanjutkan lagi, mereka sebut, Kalaulah Muhammad ni sihir sungguh kitalah. lah. Muhammad ni, dia tak mampu untuk nak menyihir semua orang. Di luar kita secara keseluruhan. Ha, Muhammad tu, dia bolehlah sihir kita, tapi tak semua orang dia boleh sihir. Kita dia bolehlah sihir kita ni. Dia boleh belah. Sampai bulan tu terbelah kita pun tengok. Satu di sebelah Kanan, satu lagi sebelah kiri. Bulan ni, hmm, sihir pada Muhammad. Ya, dia sebut demikian. Tapi Muhammad ni, dia mampu sihir orang lain. Tapi kita, kita dia tak boleh nak sihir. Kita dia tak mampu dia nak sihir. Ha. Nak gambarkan tentang, ni di antara peristiwa yang kedua. Yang menunjukkan akan berlakunya hari kiamat. Yang ketiga. Tanda-tanda awal. Yang akan berlaku enam tanda awal. Yang nak menunjukkan berlakunya kiamat. Ha, enam tanda awal apa dia tanda awal lepas pada ha, yang ketiga ni enam lagi tanda-tanda awal yang akan berlakunya kiamat yang pertama tanda yang pertama apa dia wafatnya nabi sallallahu alaihi wasallam wafat rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah riwayat dijelaskan bahawa ada sekitar enam peristiwa yang akan terjadi kemudian kejadian tersebut merupakan bentuk tanda-tanda yang telah ditegaskan oleh rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagaimana yang telah diriwayatkan oleh Auf bin Malik seorang sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia diriwayatkan daripada Auf bin Malik radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Rasulullah sebut uddat sittat sittan baina sa'ah mauti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut hitunglah enam tanda menjelang datangnya hari kiamat ada enam tanda bila tanda-tanda dekat nak berlakunya kiamat apa dia mauti yang pertama Rasulullah kata Wafatnya aku Rasulullah kata aku ni jadi wafat Ni nak berlaku kiamat So tifadatul mal Yang kedua Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sebut Di waktu tersebut Berlaku apa dia So mautan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut summa fat fatu Baitul Maqdis. Kemudian ditakluk Baitul Maqdis ataupun berlakunya penaklukan Baitul Maqdis bukan milik orang Islam lagi. Orang Islam tidak menguasai Baitul Maqdis. Sampai hari inilah menunjukkan bagaimana penaklukan Baitul Maqdis itu berlaku. Kemudian yang yang ketiga Rasulullah kata summa mautan ya'khudhu fikum kaqasin ghanam. Kemudian akan memuabaknya penyakit yang mematikan yang biasanya menjangkiti haiwan-haiwan seperti kambing. Orang tiba-tiba mati. Kena wabak atau sebab, mati. Wabak atau sebab, mati. Ha, ini tanda-tanda nak berlaku kiamat. Tanda-tanda awal. Di mana Allah Subhanahu Wa Taala jadikan, mewabak, penyakit jadi wabak. Ini kita sekarang berhadapan dengan pandemik COVID-19 ini, menunjukkan bagaimana bila berlakunya wabak ini, orang mati. Mati, mati ini satu juta lebih. Manusia yang mati. Wabak yang berlaku ini sendiri. Tiga, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sebut demikian. Kemudian yang keempat, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut lagi, summastifadatul mal hatta yu'tiyar rajul miata dinar fayadhillu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut yang keempat, melimpah ruah harta sampai ketika seorang diberi 100 dinar itu masih dia rasa tak gembira lagi. Dapat seribu pun, dapat sepuluh ribu pun tak rasa gembira lagi. Pada diri mereka tersebut. Tak suka lagi. Dengan miata dinar fayazillu sakhitan yang menyebabkan dia jadi marah lagi summa fitnatun la yabqa baitun minal arab fitnah yang masuki setiap rumah-rumah orang arab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut minal arab illa dakhalat kemudian masuk fitnah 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 yang masuk di kalangan masyarakat arab yang banyak di kalangan mereka sebut sehingga kan tak ada satu rumah pun rumah-rumah orang arab yang tidak dimasuki fitnah fitnah apa berkelahi tak habis habis orang Arab cuba tengok sekarang di Syria tak habis lagi kemudian di Yaman tak habis lagi di Arab Saudi sendiri masuk fitnah di kalangan mereka sehingga bunuh-bunuhan di kalangan mereka tersebut illa daqalatuh summa hudnatun Rasulullah sebut kemudian berlaku gencatan senjata antara kalian bainakum wa asfar di kalangan kalian dan juga bani asfar Rasulullah sebut demikian. Bani Asfar fayazuruna di waktu tersebut tetapi ke kemudian mereka berkhianat lalu mendatangi kalian fayag fayaduruna fayatunakum tahta samani ghayatin tahta kulli ghayatin isna ashara alf Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut lalu mendatangi kalian dengan 80 bendera-bendera yang pada setiap bendera tersebut terdapat 12,000 tentera-tentera yang untuk membunuh kalian. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari. Yang menunjukkan bagaimana berlaku yang disebut dengan nak berlakunya. Yang disebut dengan fitnah di saat mana dekat dengan berlakunya kiamat. Dalam hadis ini, Rasulullah SAW sebut ada enam tanda yang besar. Yang pertama wafatnya Rasulullah. Yang kedua penaklukan Baitul Maqdis. Tanda terjadinya hari kiamat. Disebut dalam hadis Rasulullah ini. Berlakunya penaklukan Baitul Maqdis oleh umat Islam. Yang disebut demikian. Dalam hadis Auf bin Malik radhiyallahu anhu, Rasulullah bersabda, hitunglah enam tanda tadi yang disebut. Daripada hadis tersebut, kita dapat mengambil tanda selanjutnya. Daripada tanda datangnya hari kiamat, a'datu sitan baina yaday sa'ah fa zakara minha fathul Baitul Maqdis. Di mana yang disebutnya salah satunya pembukaan Baitul Maqdis. Ternyata khabar yang disampaikan oleh Rasulullah bahawa Baitul Maqdis akan ditakluk oleh orang mukmin itu benar. ulama-ulama ha, sebut demikian. Tanda bila sekarang dalam lingkungan orang kafir. Ha, ditakluk balik. Baitul Maqdis dibuka balik. Bila berjaya dibuka Baitul Maqdis, tanda di waktu ini nak berlakunya kiamat. Ha, pernah berlaku penaklukan zaman Umar Al-Khattab terjadi penaklukan Baitul Maqdis pada 16 Hijriah. Sebagaimana pendapat para sejarah Umar sendiri datang ke Baitul Maqdis mendamaikan penduduknya menakluk wilayahnya serta eh, serta dalam membuka kota tersebut akhirnya menutup daripada kaum Yahudi dan Nasrani Umar mendirikan masjid di arah kiblat Baitul Maqdis ha, Baitul Saqr itu kemudian kabar tentang penaklukan Baitul Maqdis merupakan kabar gaib yang telah diberitakan oleh Rasulullah namun yang terpenting untuk kita mengerti bahawa peristiwa tersebut merupakan bukti akan datangnya hari kiamat. Ha, bahasa yang mudahnya, sekarang tak buka, kena takluk balik. Maknanya, kena buka balik Baitul Maqdis. Buka Baitul Maqdis, di mana dibebaskan Baitul Maqdis menjadi milik orang Islam, berlakunya kiamat. Berlaku kiamat di waktu ini. Yang ketiga, wabak ta'un amwas. Saya nak sebut, wabak tersebut ialah wabak COVID-19. Wabak COVID-19 yang sedang berlaku di kalangan kita ni, di mana Rasulullah sebut mautanun ya'khudhu fikum kaku asin ghanam. Kematian itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut macam kambing-kambing yang tengah berjalan bum rebah, bum rebah, rebah, rebah. Manusia kena dengan wabak yang kena ini sendiri. Sekarang kan COVID. COVID ni di antara tanda-tanda awal berlakunya kiamat yang sedang kita hadapi saat ini. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengabarkan bahawa ketentuan Allah pasti terjadi. Beliau juga menggambarkan bahawa terbunuhnya mereka oleh penyakit yang yang in, penyakit yang penyakit yang merebak ini termasuk mereka mendapat ganjaran syahid. Rasulullah bersabda, "Al qatlu fi sabilillah syahadah, wa ta'unu syahadah, wal batnu syahadah, wal mar'atu yaqtulha waladuha jam'an syahadah." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut berperang di jalan Allah mati dianggap mati syahid dan kena ta'un dianggap mati syahid Rasulullah sebut wal batnu syahadah sakit perut dalam perut kemudian kena yang disebut dalam zaman kita ni kanser kanser ataupun mati syahid kemudian wal mar'atu yaqtaluha yaqtuluha waladuha seorang seorang ibu dibunuh oleh anaknya terbunuh kerana anak dia yang dia mengandung jam'an dua-dua mati syahadah dianggap mati syahid di jalan Allah Subhanahu wa taala melahirkan anak Waktu mana saat nak melahirkan anak, gugur ibu tersebut. Ini nah, pun dianggap gugur syahid. Ini di antara yang berlaku. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut dalam hadis ni, mutanun ya'khudhu fikum ka ansin ghanam. Mutanun ya'khudhu fikum ka ansin ghanam. Rasulullah sebut, Muabaknya penyakit yang matikan berlaku di kalangan kamu yang yang Seumpama menjangkiti binatang-binatang Haiwan-haiwan Bila kena tu hum, Mati terus Dalam keadaan sebegitu Di kalangan umat manusia Yang keempat Tanda lagi Berlimpahnya harta yang tidak mu, Orang tidak ambil Yang disebut dengan zakat Tak ada, nak keluar zakat tak ada dah Nak sedekah orang kedekut Jadi kedekut Yang keempat ni adalah berlimpahnya harta Namun Sedekah-sedekah tidak dipungut Tak ada orang nak iklan Nak bagi tahu Harta kamu perlu dibayar zakat. Orang sibuk nak apa dia? Kumpul, kumpul, kumpul. Banyak kan harta dalam hidup mereka. Ini merupakan salah satu bahagian daripada tanda-tanda akan berlakunya kiamat. Sebagaimana yang diwakilkan oleh Abu Hurairah dalam hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, La taku musa'ah. Tidak, akan uh, tidak akan berlakunya hari kiamat. Hatta yaktura fikumul mal. Sehingga di kalangan kamu melimpah ruah harta benda. Harta benda tu banyak sangat. Tidur atas duit. Scam pula duit orang. Anak <tuk> sebutnya. Tak cukup dengan duit dia. Curi duit orang. Fayafidhal <tuk> hatta yuhimmar rabbal mal. Sehingga akan melimpah ruah. Sampai menyusahkan pemilik harta benda ni. Banyak sangat. Man <tuk> yakbalhu minhu salakah. Dia sibuk tanya. Siapa yang patut untuk dia memberi sedekah daripada dia. Dia mula susah hati. Tak ada orang kena nak terima sedekah. Ramai sangat orang kaya-kaya semua dah. Manusia banyak sangat harta benda. Kemudian wayud'a ilaihi rajul. Lalu dia memanggil, dia panggil untuk mengadapnya seorang lelaki. Lalu dia sebut, ha, dia berkata, aku tidak memiliki keperluan terhadapnya lagi. Fayaqul la ara bali fi. Bila aku panggil lelaki tu, bila dia panggil lelaki tu, orang lelaki tu tanya dia apa? Tak ada, tak ada apa. Aku dah cukup. Dah sempurna dah. Dalam hidup aku ni nikmat-nikmat yang aku dapat dalam kehidupan aku. Ah ha, ni pada mereka yang mereka rasakan demikian. Hadis ni memiliki banyak makna. Antaranya di antara tanda-tanda kiamat adalah melimpah ruah harta. Harta banyak sangat. Hal ini ditunjukkan dengan semakin meluahnya kekuasaan bangsa Arab di Belahan bumi bahagian timur dan juga barat. Banyak sangat harta orang Arab, cuba tengok orang Arab. Kaya tak kaya, tandas pun buat mangkuk tandas mangkuk tandas dibuat daripada emas. So, nak sebutnya. Yang beruh, beruh tandas, beruh tandas bukan beruh gigi. Beruh tandas daripada yang dibuat batang emas. Kaya tak kayanya manusia pada hari ini. Yang kedua melimpah harta tu sehingga kan dia tak tahu nak bagi kepada siapa. Harta tu banyak sangat. Bila banyak sangat harta yang dimiliki tu, Allahu Akbar. Dia tak tahu nak bagi pada siapa. Kerana orang semua dah banyak harta benda di saat yang demikian. Ini ha, yang berlaku dah bahagian akhir hadis ini disebut tanda akhir zaman sesudah terbit matahari daripada barat dan manusia mengetahui bahawa dunia akan berakhir apakah ia akan diperbuat dengan adanya harta yakunu fi akhir ummati khalifatun yahsal mal hasyan la ya'udduhu qad adan akan muncul pada akhir zaman umat aku seorang khalifah yang bahagi bahagikan harta dia dan tidak menghitung-hitung banyak sangat harta-harta yang dimiliki tersebut. Kemudian yang keseterusnya, yang kelima, bagaimana mereka berhadapan keadaan ini? Fitnah yang melanda seluruh bangsa Arab. Menunjukkan bagaimana bagaimana di saat tersebut berlaku nak berlakunya hari kiamat. Fitnah yang melanda seluruh bangsa Arab di kalangan orang Arab di mana Abdullah Am bin Amru meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda takunu fitnatun astan zifu al-arab fa in qatlaha fin nar al-lisan fiha ashad min waq'is sayf rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut akan terjadi fitnah yang membinasakan bangsa arab berlaku fitnah menghancurkan bangsa arab dalam keadaan orang-orang yang terbunuh berada dalam neraka rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut qatlaha fin nar yang yang terbunuh masuk dalam neraka yang terbunuh masuk dalam neraka al lisan fiha ashad min waq'is sayf rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut dalam di dalam dia lidah lidah dia lebih tajam daripada pedang pedang itu sendiri anak ha, sebutnya gambaran bagaimana fitnah di kalangan mereka yang terbunuh masuk neraka yang kena bunuh rasulullah tak sebut yang membunuh rasulullah tak sebut tapi yang rasulullah kata yang kena bunuh tu masuk neraka masuk neraka di kalangan mereka ini sendiri ha, puncanya Punca apa dia? Lidah mereka tu lebih tajam daripada mata pedang. Akhir zaman tu, akhir zaman yang berlaku di kalangan di kalangan umat manusia sehingga kan manusia ni bunuh membunuh tu biasa di kalangan mereka. Ni tanda Allah Subhanahu Wa Taala nak jadikan di kalangan apa dia? Saat nak berlakunya kiamat. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut lagi yang keenam pengkhianatan Bani As Asfar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut demikian pengkhianatan Bani Asfar. Bani Asfar ni siapa? Orang putih digambarkan demikian. Orang putih yang buat khianat pada orang Islam. Orang-orang orang-orang barat yang mula yang disebut dengan cari jalan untuk orang-orang kafir nak buat khianat pada orang Islam. Cari jalan demikian. Digambarkan bahawa kelak Bani Asfar akan berkhianat pada orang yang mukmin sehingga akan memberi peluang pada musuh untuk memenangi peperangan melawan umat Islam. Ada yang jawab Bani Asfar ni siapa? Orang orang Islam juga tapi dia jenis percaya pada orang kafir. Dia tak yakin dengan Islam. Orang Islam dia tak percaya tapi dia percaya dengan si kafir. Kafir lebih dia percayai. Akhirnya dia buat khianat terhadap orang Islam. Nah ha, yang disebut demikian. Sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam riwayat Auf bin Malik radhiyallahu anhu, hitunglah enam tanda menjelang datangnya hari kiamat. Gencatan senjata untuk kalian daripada Bani Asfar dan ha, disebut keturunan orang-orang Romawi ada yang sebut keturunan orang Rom tetapi kemudian mereka berkhianat lalu mendatangi kalian dengan 80 bendera 80 bendera yang pada setiap bendera itu terdapat 12000 prajurit untuk menghancur dan membunuh orang Islam hadis ini diperkuatkan oleh hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad daripada Zuhmahmar radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda kalian akan berdamai dengan orang-orang Romawi dengan perdamaian perdamaian yang senca, yang sentosa dan kamu bersama mereka akan mengalahkan musuh yang ada di belakang mereka. Kamu akan bersama dengan mereka untuk mengalah musuh yang ada di belakang mereka. Lalu kamu samat dan mendapat harta rampasan perang. Kamu lalu singgah di suatu padang yang padang rumput yang berbukit-bukit. Rasulullah cerita demikian. Kemudian kamu singgah di padang yang berbukit-bukit. Maknanya apa dia? Kamu nak bagi harta ghanimah. Tiba-tiba bangkitlah seorang lelaki Romawi lalu mengangkat salib seraya berkata, salib lebih unggul dia sebut. Kristian, puak-puak Kristian sebut, salib lebih unggul. Dihampiri dia orang lelaki daripada kaum Simin. Lalu dibunuhnya lelaki itu. Mulai saat itulah orang Romawi berkhianat dan terjadilah peperangan-peperangan yang sengit. Mereka menghimpunkan kekuatan menyerang kalian lalu datanglah mereka kepada kalian dengan 80 bendera Rasulullah sebut tiap-tiap bendera itu disertai lebih kurang 10,000 tentera maknanya 80 bendera ada lebih kurang setiap satu bendera seramai 10,000 80 80,000 800,000 yang yang datang untuk menentang kamu untuk menghancurkan kamu hadis riwayat Imam Ahmad yang menceritakan demikian pengkhianatan Bani Asfar ini adalah awal mula peperangan besar yang akan terjadi pada akhir zaman. Maknanya kita kena bersedia. Kalau tak berlaku lagi, sekarang sedang berlaku. Sedang berlaku ni sekarang. Di mana Amerika mengaku. Amerika mengaku. Dia berkuasa daripada segala-galanya. Ha, China pula mengaku. Dia berkuasa. Perang ketenteraan. Lalu mereka jadikan dengan covid untuk menghancurkan umat Islam. Ini tanda-tanda sedang berlaku saat ini. Ha, demikian yang Rasulullah jelaskan fitnah yang akan kita hadapi di saat mana kita berada di penghujung di penghujung penghujung zaman ini ni yang ketiga baru yang ketiga ni ada enam yang disebut dalam dalam hadis ini sendirinya yang menceritakan tentang tanda-tanda ini yang keempat fitnah di zaman khulafa ur-rasyidin ha, tanda nak berlakunya kiamat berlaku lagi fitnah di zaman khulafa ur-rasyidin ha, yang keempat ni insyaAllah kita sambung dalam perbincangan pada masa yang akan datang nanti Ha, pada seterusnya membincangkan fitnah-fitnah yang nak berlakunya kiamat insyaallah ha, kita sambung pada malam yang akan datang nanti ha, dan mudah-mudahan Allah jadikan malam-malam kita ini menjadi malam-malam yang sentiasa mentaati perintah Allah dan kita jaga perintah Allah Subhanahu wa taala dalam hidup kita dan kita selamat daripada suasana yang sedang mengelirukan ummah pada saat begini ini سماتانيام بايني أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار الحمد لله رب العالمين